Katanya 24. Zul bagi duit kat belakang. Oh, ni, ni. Oh, tak apa. Tinggal kan. Empat. Bagi satu. Bawa ya. Empat. Future flag. Wah, 20. Okey. Betul. Baru dua lah. Dua, eh. Lepas ni, boleh dah. Berapa besar, Pak? Berapa besar? 24. Nak dua, Pak? Haa, saya dua. Saya besar. Dua puluh empat. Terima kasih.
Oke, okay, beli. Berapa tuh? Hancur dia. Jual kabu ke apa? Kabu rinci yang kabu rinci. Oh, okey. Okay. Ni berapa berapa so? 5.20. 5.20 bak? Ha, oh, okey. Okay. Oh, okey, okey. Mana pinggan mana? Ya. Pinggan. Ni. Dua ni berapa kali dua? Dua, lapeko. Lapeko? Ya. Okey. Inilah.